Hey! What happened? Oh, okay, okay. Aha. Hello. Hey, jom kena, bab kena, lihat dari jam kena. Sana, ini mana cakap mana dari jam kita kena? Okay, okay. Go, go, go! Hello! Okay, okay. Bye bye. Hooray!
호호호. 오케이. Oh no. 아하. 헤이, 좀 마음까나, 리켜나리 좀 오케이. Go, go, go!
Ha ha ha!